sejumlah 25.13 juta ringgit atau 50.3% peruntukan geran sudah disalurkan Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB kepada Majlis Penyelarasan Komuniti Kampung MPKK di seluruh negara. Manakala sehingga 23 April lalu, sebanyak 421 permohonan geran MPKK diterima kementerian berkenaan. Menterinya Datuk Seri Rina Muhammad Harun berkata jumlah itu secara tidak langsung menunjukkan keberkesanan penerangan dan bimbingan yang telah dilaksana kementeriannya kepada MPKK untuk mendapatkan geran itu bagi melaksana aktiviti kemasyarakatan. Kita ajar mereka macam mana nak buat perancangan kampung, buat kertas untuk keuangan, projek dan sebagainya. So ini antara salah satu tujuan bila kita mengadakan geran ni, sebab dia ada paperwork yang perlu disubmit oleh pihak MPKK. So sekarang ni kita dah nampak dan semakin agresif, dan saya harap yang kita rancangkan ini dapat bermanfaat dan juga dapat dicayakan oleh penduduk kampung dan masyarakat Luar Bandar khususnya. Melihat kepada sambutan baik yang diterima, KPLB bercadang untuk menambah jumlah peruntukan berkenaan sebanyak 50 juta ringgit lagi. Fokus geran MPKK adalah untuk pembangunan ekonomi kampung, keceriaan dan kesejahteraan kampung serta program sosial yang akan dilaksana untuk masyarakat. Datuk Seri Rina ditemui pemberita selepas lawatan kerja di Balai Raya Pangkalan Minyak Air Molek yang turut dihadiri Timbalan Menteri Industri Utama Datuk Seri Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Tambah beliau, Melaka antara negeri yang mencatat peningkatan permohonan geran MPKK daripada kira-kira 30 permohonan pada 2018 kepada 100 permohonan sehingga April ini.